Okay, good morning semua. Ha, DK sekarang ni berada di Kim Yong Market. Wife nak cari nasi ayam pulut. Pagi lagi lah, tak buka tak buka. Tapi kita mai tengok dulu lah. So ni mereka parking ramai-ramai. Ramai kat lah orang pagi-pagi ni. Pagi ramai jugalah. So sekarang ni tengah tunggu wife. Lepas tu kita nak pergi ronda. Dia dah beli lah ni, kita nak pergi ronda cari kafe ke mana tempat minum. Okay, kita main Amazon sat. Kita main Amazon sat. Tengok suasana dia. Macam dekat Amazon. Okay, jom nak order apa. Ni baru mereka ni. Baby plant. Ice baby plant. Green tea, milk tea. Ini macam mana ya? Ice baby plant. Ayang jatuh dah buat iPod dia. Order. Mocha. Telok. Mocha. Ete tu. Mocha. Hot. Mocha hot. Pochina mocha. Okay, mocha hot. Hot. Small lah. Big. Here. This one. Pay with. Sweet. Mocha less sweet. Okay. Anything you? No. 145. Biar pakai ni. Big pay. Betul, tak payah pening. Kita pergi atas. Okay, atas lah. Ha. Sini atas. Oh, ada orang. Ingat ada orang. Ya, budak-budak. Student apa semua lah. Tak belajar. Baik, kita duduk atas ni. So ini pemandangan dia. Tengok. Laku juga. Okey, untuk hari kedua kita akan duduk di Mayflower. And untuk passport kita have to pay 1400 lah. Yeah. For the passport. Okay. Oh, your receipt. Your receipt. Give me back. Because maybe I want to use a passport. Go somewhere. Eh? So better I keep a passport. No problem. I receipt. Yeah. Lepas kau pegang pasport, kita tak mau, tak syok. Kita tak syok bagi orang pegang pasport kita. Kita kalau boleh, kita pegang sendiri barang kita. Ini duit. Duit hari tu lah ni, terlebih. Kita tukar lebih itu. So dekat Mayflower, Grande Hotel. Kat sini senang sikit. Tak jalan kaki ke apa ke.
Oh. Chai bia ignan lo. Okay. Ini dia bilik kami malam ni. Di Mayflower. Mayflower. Ini dia bathtub. Siap ada bathtub lagi. Siap boleh berendam lagi malam ni. Okay. Okay guys, ini dia pemandangan daripada atas hotel tingkat 15 Mayflower. Ini hanya yang sebelah sini. Dia punya apa tu, yang kabel-kabel semua tu kat sana lah, kat sana lah, kat bukit tu. Bukit tu. Lepas tu jalan bawah ni, dia terus ke belakang, ke sebelah belakang dikir ni. Tak ada boleh view. Kalau tak boleh view kat belakang tu, yang tu adalah pemandangan apa ni, Ali Garden Hotel apa semua tu lah. Okay. Cuaca memang panas di hanya ini 36 darjah Celsius. Panas-panas ni kita berkena ni. Jom kita makan dulu. 50 baht. Ya. Yeah. Ya, ada orang depan ni. Dua orang tunggu. Bagus, Emel. Kita jalan dekat Lee Garden. Depan Lee Garden ni. Kita jalan-jalan tengok mereka baru nak buka. Mereka baru nak buka kedai. Tapi orang pun dah ramai dah. Ni ada artis jalanan. Ni kita masuk ni Lee Garden Plaza Hotel. Oh ni ada kuih-kuih. Oh bukan, ingat kuih. Aku duduk cari nak cari kuih lah. Nak makan kuih. Dia ada benda-benda ni lah. Oh, potong-potong. Dia nak cari kayu ni mah, Yana. Ni? Tak cukup panjang. Ini. Ni panjang sikit. Tu okey tu. Urut ni, urut ni. Okey, kita beli tengok. Kita tengok brother ni main gitar apa. Pakai sok pendek lah, macam jogging ke ni. Tengok. Dia macam jogging. Jom kita duduk sat. Dia macam berjogging kau. Ayah. Dia punya sound quality macam mana? Ini baru betul sound. Walaupun jalanan. Benda ni yang dikira beli. Yang semalam tu. Yang nak makan tu. Vitamin C. Lepas tu yang ni zinc. Lepas tu yang ni untuk kurihkan badan. Okay, jom. Kita beli dan kita campur layak nanti. Ni dia. Mai punya Joe. Mai punya Joe. Tengok siapa dia ni. Punya Joe, baru jumpa. Tak jumpa. Gila betul. Kat Malaysia tak nak jumpa. Kat sini baru nak jumpa. Nampak lah. Inilah kalau orang pun nak tahu. Dia ni lah. Otai. Segala otai kalau nak buat GS. BMW memang takut kat dia. Sebab apa? Sebab di harga dia memang best lah. Harga BMW memang tak best. Kita dah tahu lah. Tapi harga dia best. Tapi apa jangan main-main dengan dia. Tak kira apa silap-silap main-main dengan dia. Apa start motor, motor naik tiap pokok. Apa dia lah. Tadi order dua, dia pun buat silap pun satu lah.
Okay, kalau apa nak apa Roger, nanti nanti dia kibur number dia kat bawah. Dia ada KL boleh kau Roger anak kan. Boleh Penang pun boleh bagi. Penang boleh, ramai. Penang pun ramai, tapi Penang cari aku lah, aku pun boleh buat. Aku buat pergi jahanam mana. Okay, good morning guys. Hari yang kedua, hari ketiga, malam yang kedua, hari ketiga. So DK pagi ni bangun awal sikit, so kita ronda pusing area pekah-pekahannya ini. Dan memang kita akan masuk di sini lah, kita akan main di sini. Apa nama tempat ni lah? Dah tak ada nama, kat luar ada nama. Tapi dia lebih kepada Australia punya ni lah, Australia punya kopi. Kita dah order. Dia duduk, Australia kopi ni dia terletak di, aku tunjuk gambar lah. Apa nampak tak Lee Garden lama ni? Lee Garden yang lama ni sebelah belakang sana Florida. Kalau jalan ni terus boleh pergi kat Lee Garden yang baru. Dia dekat sini. Yang ni Coffee Journey. Nama tempat dia Coffee Journey. Dia duduk di dalam SO. So Coffee Journey ni buka pukul 6 sampai pukul 7 malam. Coffee Journey ni dia lebih pada Australian punya kopi lah. Okay, so DK dah order yang ni Coffee Journey dengan ini ni, cappuccino dengan ambil croissant satu. Tu dia apa tengah buat. Ni dia patung-patung dia semua. Oh ni siap dah Coffee Journey ya. Okay, Coffee Journey siap dah. Lepa tak ada plastik, tak ada apa yang paper punya, semua plastik ah. Apalah kita nak paper lah apa semua. Ni dia tengah buat apa tu cappuccino. Okey, so pagi ni kita settle-settle gerak-gerak apa semua, nanti kita akan gerak balik ke Penang. So far di Tiga Kupang ni memberikan perkhidmatan yang terbaik. Orang kata walaupun luka tapi dia mampu lagi memberi perkhidmatan yang terbaik kepada tuan dia. Nama tempat ni ya, nama tempat ni Coffee Journey. Imported Premium Beans. Okay, nanti mungkin kalau sempat kita nak pergi tengok tempat lah di Alostak. Tengok Syaril tu apa, dia buat dalam TikTok dia kan, chef apa benda tu daripada Arab ni kot, daripada Pakistan lah, daripada Palestin. Okay, nanti kita pergi try tengok. Okay, dia nak bagi dah semua apa ni, dia tepuk-tepuk sikit kat atas. Cappuccino sudah siap lah. Okay, thank you. Oh, dia dah cappuccino tu. Ini tempat dia cappuccino. Dan DK tadi berhenti pergi beli yang ni. Yang ni yang ni harga dia 10 baht. Yang ni kulut udang ni 10 baht. Ini dia tak on aircon ni, kalau on aircon ni lagi best. Ini croissant dia tengah panaskan, masuk dalam microwave. Okay, jom kita makan dulu. Okay, kita dah nak balik dah. So, 3 hari di Hanyai, 2 hari di Hanyai, 2 malam di Hanyai, 3 hari di Thailand. So, jangan lupa subscribe, jangan lupa continue support DK. DK akan continue lagi buat journey dengan GS 3 Kupang ni. Alright, bye-bye.